حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimallahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi ulumikum wa bi ulumi sairi sholihin ila anqal. Perihal zikir dan doa. Aturlah waktu untuk berzikir kepada Allah Ta'ala. Wahai saudaraku, hendaklah anda mempunyai wirid, yakni suatu waktu yang ditetapkan untuk berzikir kepada Allah Ta'ala, yang boleh ditentukan pada suatu waktu yang tertentu, ataupun menetapkan dengan bilangan yang tertentu. Kalau dengan cara yang terakhir ini yang anda pilih, maka bolehlah anda mengadakan tasbih, yakni subhah, untuk menghitung bilangannya. Ketahuilah bahawa zikir itu adalah rukun jalan menuju kepada Allah Ta'ala dan kunci hakikat. Di samping itu, dia juga adalah senjata para murid dan tangga kewalian. Sebagaimana yang dikatakan oleh setengah para arifillah, Allah telah berfirman, "Fadhkuruni azkurkum." Maka ingatilah aku dengan berzikir kepadaku, niscaya aku akan mengingati kamu. Berfirman Allah Ta'ala lagi, "Fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum." Maka ingatilah Allah dalam keadaan kamu berdiri, duduk dan ketika kamu berbaring. Allah berfirman lagi, "Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira." Wahai orang-orang yang beriman, ingatilah Allah dengan sebanyak-banyak ingatan. Berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Yaqulullahu ta'ala, ana inna zunni 'abdi bi wa ana ma'ahu hina yadhkuruni. Fa in dzakarani fi nafsihi dzakartuhu fi nafsi, wa in dzakarani fi mala'in dzakartuhu fi mala'in khairin minhu." Berfirman Allah Ta'ala, "Aku ditentang sangkaan hamba-Ku kepadaku, dan aku sentiasa bersamanya ketika dia mengingatiku. Jika dia mengingatiku dalam dirinya, maka aku akan mengingatinya dalam diriku. Jika dia mengingatiku dalam kumpulan ramai, maka aku akan mengingatinya dalam kumpulan yang lebih ramai daripada kumpulan itu." Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Yaqulullahu ta'ala, ana jalisun man dzakaruni." Berfirman Allah Ta'ala, "Aku duduk bersama siapa yang mengingatiku." Berkata Nabi alaihi salam, "Ala unabbiukum bi khairi a'malikum wa azkaha inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum wa khairil lakum min infaqi dhahabi wal warik wa min an talqaw aduwakum fatudribu a'naqukum wa yadribu a'naqukum." Qalu bala, qala dzikrullah. Maukah kamu aku memberitahu kamu dengan sebaik-baik amalan kamu dan yang paling bersih pada Tuan punya kamu, dan yang paling tinggi pada darajat kamu, dan yang paling baik bagi kamu dari membelanjakan emas dan perak, dan lebih utama daripada kamu menemui musuh kamu, lalu kamu memenggal leher mereka dan mereka pula menebas leher kamu. Para sahabat menjawab, "Mahu, duhai Rasulullah." Jawab beliau, "Dialah berzikir kepada Allah." Alhamdulillah, salatu wassalam ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Masih dalam mendengarkan nasihat seorang arif billah, seorang yang menghayati firman-firman Allah dan melaksanakan apa yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Buku Risalatul Mu'awanah yang ditulis oleh Al-Imam Abdullah bin Adul Haddad. Nasihat yang disampaikan oleh beliau tentunya setelah beliau sendiri melakukannya dan juga berkongsi apa pengalaman beliau di dalam melaksanakan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala dengan adanya al-waridat, dengan adanya pemberian-pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala di saat melakukan amal yang telah diperintahkan oleh Allah. Maka dikongsilah pengalaman itu melalui tulisan-tulisan beliau. Dalam bab ini menjelaskan tentang pentingnya zikir kepada Allah Subhanahu wa taala, yang ianya adalah merupakan amal ibadah yang sangat mudah dan sangat terbuka untuk melakukan amal ibadah zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam berzikir tidak disyaratkan bersuci seperti sembahyang, seperti memegang Al-Quranul Karim. Di dalam berzikir boleh di mana sahaja, tak ada tempat-tempat yang dilarang untuk kita berzikir, seperti beberapa
seperti tempat-tempat untuk kita yang tidak digalakkan menyebut nama Allah Subhanahu wa taala seperti dalam tandas contohnya, namun berzikir dalam hati diperbolehkan. Berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala tidak memerlukan kepada masa-masa yang ditentukan. Seperti kalau ibadah puasa di bulan Ramadan, kalau salat 5 waktu mengikut waktu yang ditetapkan, kalau ibadah haji maka ada bulannya yang ditentukan. Tapi zikir kepada Allah Subhanahu wa taala melangkaui itu semua. Tak ada masa, tak ada tempat yang menjadi syarat untuk berzikir kepada Allah. Dalam keadaan suci, dalam keadaan hadas, diperbolehkan untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab yang demikian, berzikir kepada Allah adalah semulia-mulia ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam kita berzikir kepada Allah, ianya adalah merupakan ruh kepada hati dan jiwa kita. Ghidha'ur ruh, makanan bagi hati adalah zikrullah. Vitamin bagi jiwa, zikrullah. Sehingga dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, seseorang akan menjadi tenang. Dengan berzikir kepada Allah, seseorang tidak akan stres. Dengan berzikir kepada Allah, seseorang akan diberikan kekuatan dalam jiwanya, dengan sabar, dengan ridha ke atas segala masalah yang dihadapi olehnya. Sehingga zikir kepada Allah adalah menjadi benteng kepada seseorang berhadapan dengan berbagai macam masalah dalam kehidupan ini. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala memerintahkan banyak dalam ayat-ayatnya untuk berzikir kepada Allah dengan zikir yang banyak. Fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Diperintahkan oleh Allah untuk berzikir dalam segala keadaan, duduk, berdiri, berbaring, dalam segala keadaan, berjalan, dalam keadaan apapun juga diperintahkan untuk berzikir. Sehingga ba'dha salihin sentiasa lidahnya itu berzikir kepada Allah, kalaupun bercakap dengan orang lain, saat orang itu bercakap dan dia mendengar, lidahnya bergerak untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga tidak terlepas peluang baginya di saat telinga sibuk mendengarkan orang bercakap, lidahnya bergerak selalu berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian anugerah yang diberikan oleh Allah kepada seseorang yang mula' berzikir, yakni bersungguh-sungguh dan terbiasa sekali dengan berzikir sehingga sentiasa lidahnya basah dengan zikrullah, duduk berzikir, bangun pun berzikir, berjalan pun berzikir, bergerak pun berzikir, mengangkat barang berzikir, meletakkan barang berzikir, masuk rumah berzikir, buka kitab berzikir. Falhasil waktunya habis dengan zikrullah. Hada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya, "Ya Rasulullah, salat siapa yang paling baik?" Kata Nabi, salatnya orang yang paling banyak berzikir. Wahai Rasulullah, puasa siapa yang paling baik? Puasanya orang yang paling banyak berzikir. Tidak ditanya tentang amalan-amalan tertentu, puasa, salat, sedekah, zakat. Siapa yang terbaik? Nabi akan menjawab yang paling banyak berzikir. Maka Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu mengatakan, "Ya Rasulullah, kalau begitu orang yang banyak berzikir ini adalah akan kembali dengan membawa satu pahala yang besar." Kata Nabi, "Ajal, nar wahai Abu Bakar, orang yang paling banyak membawa pahala yang paling besar adalah orang yang paling banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala." Namun di dalam kita berzikir, hendaklah kita memerlukan masa. Tujuan adanya masa pada zikir adalah istiqamah. Supaya kita tidak hanya berzikir sekali-sekala, tetapi berzikir secara berterusan. Apa sebabnya? Zikir ini ada khasiat. Dan khasiat zikir itu akan didapat kalau dilakukan secara berterusan, secara istiqamah. Barulah akan mendapatkan rahasia daripada zikir. Tanpa adanya istiqamah dalam berzikir, maka kuranglah keberkesanan daripada zikir itu pada diri sendiri. Ya, pahala tetap dapat sesuai dengan dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala, namun selain daripada pahala yang didapat pada zikir, kesan daripada zikir, buah
daripada zikir. Itu yang perlu kita cari juga. Kalau di dalam Al-Quran Allah berfirman, ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala hati akan tenang. Carilah ketenangan pada zikrullah. Sudahkah kita dapat ketenangan ketika berzikir? Alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah. Bukankah sudah tiba waktunya bagi orang-orang beriman untuk hatinya khusyuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala? Sudahkah hati kita khusyuk ketika berzikir kepada Allah? Hal-hal seperti ini adalah akan didapat oleh seseorang yang berzikir kalau berterusan ketika berzikir. Tapi kalau tidak, maka tak akan dapat kesan daripada zikir itu. Macam obat kan, orang kalau bagi obat antibiotik, katanya ini makan sampai habis. Dokter bagi tahu macam itu. Kalau dia tak buat, keberkesanannya tak akan seperti mana diharapkan bila mengikut nasihat dokter. Demikian juga di dalam berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Untuk kita berzikir kepada Allah dan mendapatkan rahasia zikir kepada Allah diperlukan oleh kita adalah jadwal, schedule, waktu. Khususnya zikir-zikir yang memang disebutkan oleh Nabi SAW memiliki waktu tersendiri. Ada zikir ketika melihat mendengar petir atau kilat, atau melihat sesuatu yang menarik pandangan kita. Kita pun diperintahkan untuk berzikir kepada Allah. Lebih-lebih lagi zikir yang masuk rumah, keluar rumah, termasuk zikir yang ditentukan masanya oleh Nabi, yaitu khususnya pada waktu pagi dan juga pada waktu petang. Penulis kitab ini, Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad, ada menyusun kumpulan wirid, kumpulan zikir, namanya Al-Wirdul Latif. Al-Wirdul Latif boleh didapatkan dekat internet. Untuk boleh download, dan ada suara pun juga yang boleh menjadi panduan kepada kita untuk berzikir mengikut susunan yang disusun oleh Imam Abdullah bin Al-Haddad yang diambil daripada hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wirdul Latif adalah kumpulan zikir yang dibaca oleh Nabi di waktu pagi dan di waktu petang. Dikumpulkan oleh Imam Abdullah bin Al-Haddad. Hada zikir secara berjadwal, ya, dengan waktu yang ditentukan, dan boleh meletakkan jumlah bilangan tertentu pada zikir itu sendiri mengikut kemampuan kita. Tetapi bila zikir itu sudah ada ketetapan bilangannya oleh Nabi, maka hendaklah kita mengikut bilangan yang sudah ditentukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, seperti Nabi menentukan bilangan zikir selepas salat subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33. Maka dalam hal ini jangan kurang dalam berzikir itu, jangan pun lebih. Dan kita tidak boleh mengatakan kan kalau lebih baik. Betul. Kalau itu tak ada ketetapan bilangan daripada Nabi, sebanyak mungkin kita boleh berzikir karena perintah Allah, berzikirlah dengan zikir yang banyak. Tetapi kalau Nabi yang menentukan bilangannya, maka pastinya ada hikmah pada bilangan itu. Ada rahasia pada bilangan itu. Yang kalau dibaca lebih daripada bilangan yang ditentukan oleh Nabi, tak dapat rahasia yang dimaksudkan oleh Nabi ketika menentukan pada bilangan zikir tersebut. Tapi bila berzikir kepada zikir-zikir yang tak ada ketetapan bilangannya daripada Nabi, silahkan berzikir mengikut kita punya kemampuan. Silahkan berzikir mengikut kita kemampuan. Ada si fulan mampu berzikir satu hari umpamanya 1000 kali, si fulan 500 kali, si fulan 1500 contohnya, si fulan 300. Maka yang 300 mampu berzikir 300 kali, maka janganlah melebihkan untuk lebih daripada itu. Yang kalau lebih, lama-lama dia tak boleh istiqamah buat, sebab dia tak mampu lebih daripada 300. Yang mampu 500, jangan kurang kepada 300. Demikian mengikut kemampuan seseorang ketika berzikir dengan jumlah bilangan yang ia mampu. Dasar dan dalilnya, mungkin orang akan bertanya, mana boleh berzikir dengan zikir bilangan tertentu, sementara tak ada hadis daripada Nabi SAW ataupun menentukan sesuatu yang tidak ditentukan oleh Nabi. Mana boleh kita buat seperti itu?
Dalilnya adalah seorang datang kepada Rasulullah dan bertanya, "Ya Rasulullah, saya nak berselawat kepada engkau 1/4 daripada masa saya." Dia menentukan untuk dirinya berselawat 1/4 daripada masa 1/4 yang ada pada masanya. Itu ditentukan untuk dirinya. Saya nak berselawat daripada masa yang saya ada 1/4 khusus untuk selawat saja kepada engkau. Ditentukan. Nabi mengatakan itu baik. Tapi kalau kamu tambah, lebih baik. Nabi mengatakan itu baik. Tapi kalau kamu tambah, lebih baik. Mana tiada kesalahan seseorang menentukan bilangan zikir yang dia ingin baca. Maka dikatakan kalau begitu aku buat 1/3. Kata Nabi itu baik. Kalau kamu tambah, lebih baik. Hanya dibenarkan jumlah bilangan tertentu yang dia mampu untuk bersalawat kepada Nabi. Dan dengan demikian, menentukan jumlah bilangan zikir yang kita mampu untuk berzikir adalah perkara yang diperbolehkan dan bukanlah dirinya ketika menentukan bilangan itu menjadi ukuran kepada yang lain. Yang lain kena ikut dia. Tak juga. Dia mampu 500, orang lain mampu lebih daripada itu, atau orang lain mampu kurang daripada itu, masing-masing ikut yang ia mampu. Faham tom? Ada berkenaan dengan menentukan jumlah bilangan zikir yang ia mampu untuk membacanya. Setelah itu Imam Abdullah bin Al-Haddad akan menyebutkan faedah-faedah daripada zikrullah. Buah-buah zikir dan natijahnya. Bagi zikir itu pula ada buah-buahnya dan natijah-natijahnya yang bakal diterima oleh orang yang membiasakan diri untuk berzikir dengan sepenuh adab tertib dan hadir hati. Paling kurang sekali dia akan merasakan dalam dirinya kemanisan dan kelazatan dalam berzikir itu. Sehingga dia akan memandang kecil di hadapan matanya segala yang pernah dikenalinya dari kelazatan duniawi. Dan kemuncaknya, dia akan merasa fana dengan siapa yang diingatinya dalam zikir itu sampai dia melupakan dirinya yang berzikir itu dan segala yang ada selainnya. Maka siapa yang duduk dalam keadaan suci, dia folwatnya dengan menghadapkan wajahnya ke arah kiblat dalam keadaan tenteram segala anggota tubuhnya, menundukkan kepalanya, kemudian dia mengucap zikrullah dengan hati yang hadir, nescaya nanti dia akan melihat di dalam hatinya ada sesuatu kesan yang nyata bagi zikir itu. Dan kalau keadaan semacam ini terus berkekalan dalam pada dirinya, nescaya akan menjelma cahaya pendekatan, yakni nur taqarrub kepadanya, lalu akan tersingkap baginya semua rahsia-rahsia kerughaiban. La ilaha illallah. Kalam Al-Haddad mengatakan, wa in rumta an tahdha biqalbin munawwarin naqiyyin 'anil aghyari fa'kif 'ala adh-dhikri وثابر عليه في الظلام وفي الضياء وفي كل حال باللسان وبالسر فإنك إن لازمته بتوجه بدا لك نور ليس كالشمس والبدر ولكنه نور من نور الله وارد أتى ذكره في سورة النور فاستقري وإن رمت أن تحظى بقلب منور. Kalau kamu mahu mendapat hati yang bercahaya. Ya subhanallah. Hati kita bercahaya. Macam mana hati bercahaya? Adakah ada lampu di dalam? Inna nura idza dakhala al-qalba infataha wa insyarah. Kata Nabi SAW. Cahaya ini kalau masuk dalam hati, hati menjadi lapang. Hati menjadi lebar. Hati menjadi luas. Tak ada stres, tak ada emosi, tak ada give up, tak ada putus asa, tak ada banyak pikir, tak ada rasa sempit, tak ada rasa gelisah, tak ada rasa risau. Lapang. Kalau tanah lapang itu boleh menampung segala-galanya. Hati ini kalau nur masuk ke dalam menjadi lapang. Tak akan ada siapa boleh kacau hatinya. Tak stres, wala PKP, wala COVID, wala apa. Sebabnya hatinya bercahaya. Nabi mengatakan demikian. Kalau cahaya masuk dalam hati akan lapang dada. Min dzalika min alamatin ya Rasulullah. Adakah tanda kalau hati ini menjadi lapang?
Kata Nabi, at-tajafi an daril ghurur. Tandanya hati bercahaya, at-tajafi an daril ghurur. Menjauhkan diri daripada dunia yang menipu. Kecenderungannya bukan dunia, bukan duit saja. Ya kan? Kalau kecenderungannya kepada keduniaan, melampau sehingga bergantung kepada keduniaan, sehingga kalau tak dapat dunia, orang-orang akan gantung diri. Kalau dibuang kerja karena banyak hutang, dia akan letak tali gantung, dia tak ada apa-apa harapan lagi, dah bunuh diri. La haula wala quwata illa billah. Kita beriman kepada Tuhan yang Maha Berkuasa ke? Kita percaya kepada Tuhan yang boleh memberikan solusi kepada segala permasalahan yang dia hadapi ke? Tak pernah bermunajat ke dengan Allah untuk mohon petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala? Kenapa dipandang rendah pada Allah atas masalah yang dihadapi olehnya sehingga mengambil shortcut solution untuk bunuh diri? Faham Tom? Yang diberikan oleh Allah amat berharga. Iman, yakin, taqwa, kenal kepada Allah, tahu ada Tuhan yang Maha Berkuasa. Kenapa diabaikan yang sedemikian? Kenapa ambil jalan pintas sampai membunuh dirinya? Kenapa mengambil jalan pintas sampai menjual marwahnya? Kenapa mengambil jalan singkat sampai menjual diri hanya untuk mendapatkan habuan keduniaan? Adakah harga diri sudah jauh lebih murah dan hina berbandingkan dengan duit yang dicarinya? Realiti zaman sudah menjadi zaman yang terbalik. Zamanun ukisat ahwaluhu. Zaman sudah terbalik. Yang murah jadi hina, yang hina menjadi menjadi mulia, yang mulia menjadi hina. La haula wala quwwata illa billah. Di mana tarbiyah, di mana iman, di mana peranan perhatian keluarga kepada anak-anak untuk tidak tergelincir ahli keluarga kita, kerabat kita, sahabat kita kepada hal-hal yang dimurka oleh Allah Subhanahu wa taala. Faham Tom? Hadza berkenaan dengan bagaimana seseorang itu pentingnya untuk menjaga zikrullah Subhanahu wa taala, untuk hati ini diberi cahaya oleh Allah. Hati masuk dalam hati, cahaya masuk dalam hati, dada akan lapang. Apa tandanya wahai Rasulullah? At-tajafi an daril ghurur. Menjauhkan diri daripada tertipu dengan keduniaan. Wal inabatu ila daril khulud. Lebih cenderung kepada akhirat. Hidupnya beribadah kepada Allah walaupun susah. Jaga sembahyang walaupun dibuang kerja. Jaga doa kepada Allah walaupun banyak hutang. Yakin kepada Allah kalau Allah mampu buat segala-galanya untuk menyelesaikan permasalahannya. Tidak memandang rendah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga melihat masalahnya lebih besar daripada kuasanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita umat diberikan iman oleh Allah. Ianya adalah paling berharga diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Faham Tom? Al-inabatu ila daril khulud. Cenderung kepada hari akhirat. Kemudian at-tajafi an daril ghurur wal inabatu ila daril khulud. Dan juga yang terakhir adalah bersiap sedia dengan kedatangan kematian sebelum datangnya. Ada tanda. Faham Tom? Inna nura itu apa dalam Al-Quran tu? Faman syarallahu sadrahu faman syarallahu yashrah sadrahu lil Islam wa huwa ala nurin min rabbih. Aywa, hadza menceritakan tentang bagaimana zikir kesannya kepada hati dan jiwa. Katanya Imam Al-Haddad mengatakan orang yang bermuadzabah, bermulazamah, berterusan, syaratnya itu untuk mendapatkan buah zikir al-muadzabah, berterusan, istiqamah, konsisten, ada komitmen ketika berzikir kepada Allah. Biwasfil adab, dan ketika berzikir itu hendaklah dia beradab.
Macam mana beradab dalam berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala? Adab yang paling utama dalam berzikir adalah al-hudur, khusyuk kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika berzikir paham apa makna sebutan zikir. Ketika sebut la ilaha illallah dalam hatinya, dalam fikirannya, memahami tiada yang lebih besar daripada Allah. Tiada Tuhan selain Allah. Faham dong? Yang inti pada zikir al-hudur. Khusyuk, menghayati, memahami, itu zikir. Faham dong? Kalau wa in rumtan tahdha biqalbin munawwarin naqiyyin anil aghyari fa'akif ala dzikri. Kalau kamu mahu hati kamu bercahaya, hendaklah kamu biasakan berzikir. Walazim alaih fi dhalami wa fi dhiyai. Hendaklah kamu membiasakan zikir pagi dan petang. Wa fi kulli halin bil lisani wa bisirri. Berzikirlah kamu berterusan walaupun dengan lisan dan juga dengan hati. Dua-dua kerja. Berzikir tempatnya berzikir dalam hati. Lisan ini anggota yang disibukkan untuk berzikir. Karena yang boleh berzikir pada anggota badan untuk bercakap adalah lisan. Hati menjadi tempatnya, lisan menjadi alatnya. وثابر عليه في الظلام في الضياء في كل حال باللسان والسر فإنك إن لازمته بتوجه. Kalau kamu biasakan berzikir dengan sungguh-sungguh, dengan khusyuk, dengan hudur, dengan tadabbur, dengan memahami, badalaka nurun laysa kasyamsi wal badri. Akan nampak pada hati dan jiwa kamu cahaya yang tidak seperti bulan dan juga tidak seperti matahari. Matahari ada kalanya terbenam, ada kalanya terbit, bulan pun juga begitu. Tapi nur zikir berterusan. La ghurub wa la tulu'. Tak ada terbenam, terus bercahaya. Cahayanya zikir. Tidak seperti matahari, tidak seperti bulan. Laisa kasyamsi wal badri walakinnahu nurun min nurillahi waridun. Akan tetapi ianya adalah cahaya daripada Allah yang diberikan kepada kamu, yang disebutkan oleh Allah dalam surat An-Nur. Allahu nurus samawati wal ardh. Allah lah yang menerangi langit dan juga bumi. Nur. Nama Allah Subhanahu wa taala An-Nur. Zikir itu adalah akan menjadi nur kepada hati seseorang. Dong. Wa aqalluha, minimum dalam berzikir ini an yajida fihi minal halawati wal ladzah. Orang berzikir ini akan mendapatkan manis dan lezat. Ya Allah, macam mana nak rasa manis dalam zikir ini? Macam mana nak lezat dalam zikir ini? Faham dong? Akan dapat ini manis dan lezat kalau kita muwadhabah, kalau kita mulazamah, kalau kita kerap dalam berzikir. Iqamah dalam berzikir. Baru dapat itu manisnya. Sehingga kalau diberikan manisnya, zikir tak akan berganjak, tak akan pergi. Hari-hari nak berzikir. Kemudian, walladha ma yustahgar fi jambihi kullama ya'rifu min al-ladzat ad-dunyawiyya wal malahi. Ketika orang itu merasakan manisnya zikir, indahnya zikir, manis dan lezatnya zikir itu mengalahkan segala kelezatan yang ada di dunia ini. Lebih lezat daripada segala-galanya. Lebih lezat daripada mendapatkan hadiah, lebih lezat daripada mendapatkan harta, lebih lezat daripada kegembiraan apapun juga, lebih lezat daripada hatta syahwat. Oh, yang berbicara orang sudah praktikal dengan zikirnya sehingga digambarkan lezat, nikmat, manis. Wa alaha itu ya Allah, itu yang minimum. Amma sebahagian orang berzikir bila nak habis, bila nak habis, la haula wala quwata illa billah. Bahkan orang pula berzikir malas. Yang biasa di madrasah baca wirdul latif, balik rumah, la wirid wala latif. Ada wirid yang lain, wirid handphone. Wirid Facebook. Sama wirid Google.
wala wirid Twitter, wala wirid game. Sekarang wirid tambah satu, wirid game. Ya Allah, kasihi diri kita sendiri. Sayangi diri kita sendiri. Hargai waktu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan dibuang la game wala Facebook. La Facebook akan masukkan kita ke surga, wala game akan beri kita pahala, wala dia akan kasih happy kepada kita. Kecuali kalau tengok Facebook, wirid juga. Silahkan. Tengok Facebook yang lain. Paham, Tom? Jangan kita diperalat dengan handphone. Sehingga lebih banyak berwirid dengan handphone berbandingkan dengan wiridul latif. Lebih banyak berwirid dengan handphone berbandingkan dengan ratib al-Imam Abdullah bin al-Haddad, ratib al-Imam Umar bin Abdurrahman al-Attas, wiridul Imam al-Nawawi, wiridul Imam al-Syadhili. Jaga itu semua hatta di rumah. Kenapa kita ridha mesti ikut dengan alat handphone ini yang merugikan banyak masa yang kita lalui dalam hidup ini? Kelak nanti kalau ini hijab dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala, kerugian yang kita dapat karena banyak sibuk dengan handphone, kita laknat ini handphone. Allah yakhrib baitak ya handphone. Lesh tuya waqtak, yang akan menghabiskan masa kita. La ilaha illallah. Wa a'laha, yang paling tinggi sekali dalam zikir ini adalah an yafna bil mazkur. Ya Allah. Sampai kepada peringkat fana dengan yang kita sebut namanya, yakni ma'iyatullah. Ini merasa bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Hudurnya, dengan khusyuknya, dengan tafakkurnya, sehingga melupakan kita daripada segala-galanya. Ada magam ali, magam yang begitu tinggi tak akan sampai kecuali kalau daripada sampai kepada magam yang bawah dulu. Iqamah dulu, rasakan nikmatnya zikir itu dulu, rasakan manisnya itu zikir. Step by step akan dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala al-fana bil madhkur. Digalakkan ketika berzikir itu dalam keadaan bersuci, dalam keadaan bersendiri maksudnya sini tak ada gangguan. Dalam keadaan menghadap kiblah dan dalam keadaan hati tenang. Dalam keadaan kepala menunduk, yakni fokus seakan-akan kita, kalau kita di dunia berhadapan dengan orang-orang yang orang-orang yang ada kedudukan, ada jawatan tinggi, maka kita pun duduk dengan sopannya, ya kan? Kemudian tata bahasa kita pun diatur juga, sikap pun juga begitu. Kita kalau berzikir, bayangkan kita sedang dipandang langsung oleh Allah Subhanahu wa taala dan melihat kepada isi hati kita. Maka diperlukan untuk khusyuk di dalam ini as-sukun fil kharij, ketenangan dalam anggota badan yang lain. Jangan berzikir kepada Allah sementara dalam keadaan sibuk dengan benda lain. Apalagi tengok TV. Subhanallah, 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 subhanallah. Tengok TV, subhanallah. Wala Facebook. Subhanallah, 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 subhanallah. Macam mana tengok Facebook? Faham tak? Fokus. Menghadap kiblat. Dalam keadaan tidak diganggu. Matikan handphone. Kalau boleh letakkan dalam lemari. Jangan letak di tepi sini. Kalau letak di sini nanti mesej datang. Oh, fulan. Dah terganggu. Dah tak boleh khusyuk. Letakkan. Jauh. Jangan sampai suara vibrate pun jangan dengar. Akan kacau. Nanti syaitan masuk. Cari masa yang agaknya kita boleh khusyuk, boleh fokus ketika berzikir kepada Allah SWT. Masa tenang, masa malam khususnya. Faham tom? Dalam keadaan bersuci, dalam keadaan berwudu ketika berzikir kepada Allah. Badan ini biar tenang. Jangan bergerak sana, bergerak sini, tukar posisi duduk. Tak, duduk dalam keadaan tenang. Sebaik-baik zikir pula ialah yang berlaku serentak dengan hati dan lisan. Zikir dengan hati itu ialah apabila makna zikir itu hadir di dalam hati yang serentak diucapkan dengan lisan, seperti mensucikan Tuhan serta mengesakannya dalam bertasbih dan bertahlil kepadanya itu.
Dan yang utama bagi orang yang berzikir itu, biar zikir itu dengan rahsia atau dengan mengeraskan suara ketika berzikir dan membaca, ialah apa yang dirasakan bagus bagi hatinya. Zikir ialah wirid yang dilakukan secara terus-menerus dan selalu. Maka berusahalah agar lisanmu lembut untuk berzikir pada setiap keadaan, kecuali pada masa wirid yang tiada dikumpulkan antaranya dengan zikir, seperti ketika membaca Al-Quran dan bertafakkur. Jadi ketika menjalankan ibadat serupa ini dan sebagainya dari ibadat-ibadat yang mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala, hendaklah dia mengingatilah dengan maknanya yang umum saja dan tidak perlu ditumpukan pada semacam wirid dari zikir, malah hendaklah bagimu dari segala macam ibadat itu ada wiridnya. Aywa. Seperti dijelaskan sebelum ini oleh Imam Abdullah bin Al-Haddad, at-tanawwu' fi dzikir. Adalah kita berzikir bermacam-macam. Maksudnya tidak hanya dengan satu lafaz saja dalam zikir, melainkan kita memanfaatkan zikir-zikir, lafaz-lafaz zikir yang lainnya. Sebabkan oleh kerana mengelak daripada bosan pada manusia, bila berzikir dengan satu lafaz, karena mungkin terlalu kerap, lama-lama sifat manusia ini ada sifat bosan. Maka mengelak daripada sifat bosan, bertanawwu', beraneka ragam zikir. Yang kedua, tujuan daripada bermacam-macam zikir yang perlu kita lazimkan diri adalah karena di setiap zikir ada rahasianya yang tak ada pada yang lain. Kalimat subhanallah ada rahasianya. La ilaha illallah ada rahasianya. Alhamdulillah ada rahasianya. Allahu Akbar ada rahasianya. Sehingga pada setiap itu, kalau kita baca secara keseluruhan, mendapatkan rahasia pada setiap zikir yang kita baca tadi. Ya, dalam berzikir itu digalakkan dengan lisan dan juga dengan hati, walaupun yang inti pada zikir itu adalah hati ini sendiri. Disebabkan oleh kerana Allah menjadikan anggota badan ini, ada peluang pada anggota badan untuk beribadah kepada Allah. Ibadahnya mata melihat sesuatu yang mengingatkan kita kepada Allah. Ibadahnya telinga mendengarkan sesuatu untuk mengingatkan kita kepada Allah. Ibadahnya tangan memberi, menolong orang. Ibadahnya kaki menggunakan kaki ke tempat-tempat yang baik. Ibadahnya lisan adalah zikrullah, Quran, salawat. Itu bahagian daripada ibadahnya lisan. Oleh sebab itu, digalakkan untuk berzikir dengan hati diiringi dengan al-lisan. Tujuannya juga dengan menyebutkan, dengan berzikir dengan hati dan lisan, supaya memudahkan bagi al-mubtadi'in, pemula dalam berzikir, untuk lebih mudah khusyuk dan fokus. Kalau lisan bersama dengan hati berzikir. Karena khawatir kalau hati berzikir, lisan tidak berzikir, khawatir tak terbantu hati untuk khusyuk dengan berbandingkan dengan kalau lisan pun juga berzikir. Paham dong? Ada perlunya menggabungkan antara berzikir dengan hati dan juga dengan lisan. Yang paling utama sekali adalah ketika lisan berzikir, hati itu bertafakkur, hati itu khusyuk, menghayati makna zikir yang disebut oleh al-lisan. Nah, di dalam berzikir juga diperbolehkan untuk berzikir secara rahasia dan juga secara terang-terangan. Amat digalakkan rahasia karena lebih untuk menumpukan dan khusyuk, karena memang letak zikir itu adalah ibadah sirriyah. Namun bila berzikir dengan jahriyah, dengan terang-terangan atau dengan suara yang keras, bila itu membantu kepada seseorang untuk khusyuk, maka berzikir dengan zikir yang keras lebih baik, karena intipati daripada zikir itu adalah al-khusyuk wal hudur. Kalau seseorang boleh hudur, boleh khusyuk dalam berzikir dengan suara keras, berzikirlah dengan suara yang keras tanpa mengganggu orang lain lah tentunya. Bila dia mampu untuk berzikir dengan perlahan-lahan, dan kalau zikir dengan keras akan timbulkan riya, maka jangan berzikir dengan zikir yang keras karena akan tergelincir kepada riya. Wahakadha, keadaan seseorang itu berbeza satu dengan yang lain. Intinya dalam berzikir
adalah al-khusyu' wal ikhlas, ikhlas dan tidak riya ketika berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, wa hadza berkenaan dengan pentingnya berzikir ya, menggabungkan lisan dengan hati dan juga boleh berzikir secara rahasia dan juga boleh berzikir secara terang-terangan sesuai dengan firman Allah dalam hadits qudsi. Allah berfirman, barang siapa menyebut nama aku pada dirinya, aku sebut namanya pada diriku. Yang sebut namaku di hadapan orang ramai, di hadapan makhluk ramai. Maknanya zikirnya keras lah, karena dia berzikir di hadapan orang lain dengar. Aku sebut namanya di hadapan yang lebih ramai lagi. Maknanya juga digalakkan berzikir secara bersendirian, seperti mana digalakkan berzikir secara beramai-ramai. Tak salah berzikir ramai-ramai. Yang pasti tak boleh riya, tak boleh untuk menunjuk-nunjuk, dan lebih membantu kepada orang mengingat, bertafakur akan kebesaran Allah Subhanahu wa taala melalui zikir beramai-ramai dan tidak melampaui batas. Peliharalah zikir dan doa solat. Wahai saudaraku. Ada baca bab tsani ya. Aywa, hadza berkenaan dengan pentingnya berzikir ya. Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menggolongkan kita dalam golongan orang-orang yang istiqamah dalam berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk kita mendapatkan ketenangan dalam berzikir, untuk mendapatkan ketenteraman dalam berzikir, untuk mendapatkan nur zikir, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita manisnya zikir, lezatnya zikir, sehingga dapat kita rasa indah dan manisnya zikir yang mengalahkan segala keindahan yang ada di atas muka bumi ini, dan sehingga kita diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala dalam peringkat darjat yang tertinggi pada ahli zikir, yaitu al-fana bil madhkur. Amin amin amin. Insyid ya munsyid.